Assalamualaikum semua. Di sini kita ada satu set TV 42LS3110. Okey, order dari Kuala Kerai, Kelantan. Jadi kita nak buat testing dulu sebelum kita nak buat penghantaran. Dia order mainboard. Jadi sebelum kita buat penghantaran, kita akan testing dulu. Kita ada power board. Okey, kita tengok dekat sini ya. Okey, kita boleh tengok dekat sini. Memang ada siaran, tak ada masalah. Okey. Memang semua okey, tak ada masalah. Menu pun ada. Okey, menu kita ubah dulu. Saya takut pening pula kawan ni. Okey, kita cuba ubah language dia ke bahasa Inggeris. Okey. Kita ubah English ke bahasa Inggeris. Okey, sekarang dah bahasa Inggeris. Kita cuba tekan menu balik. Okey, semua boleh nampak Okey, kita tekan input. Okey, sekejap menu. Kita tekan input. Okey, ni input dia Dia ada AV, komponen, HDMI, USB Okey, ini saja Assalamualaikum.